cepat-cepat buang sampah. Begitu. Nabi dulu, Nabi berpesan, kalau kita balik dari musafir, beritahu isteri, suami akan balik sekian-sekian hari. Mana rumah dah selesa dah dilihat. Nabi balik musafir, hantar utusan, beritahu isteri-isterinya, Nabi akan sampai sekian-sekian. Begitu. Kita tak payah kan beli telefonnya. Dah sampai airport dah ni. Supaya isteri menyiapkan rumah, supaya suami tidak melihat sesuatu yang menyakitkan matanya. Itu memang. Habis. Abdi, ni hamba abdi pula. Abdi pemelihara atas harta tuannya, kerana abdi itu dimiliki oleh seorang supaya jadi tempat percaya bagi menjaga hartanya dan menolong apa yang berat ringan tuannya mengerjakannya. Ini hamba ni maknanya orang zaman dulu lah disebut hamba abdi. Abdi pun maknanya hamba juga. Abdi pun hamba, hamba pun hamba. Jadi hamba abdi, jadi dua kali hamba. Habis. Tiap-tiap orang itu pemelihara dan penjaga atas apa yang dipeliharanya. Seperti raja, maka yang dipelihara dan diperintahnya dan jaganya, iaitu rakyatnya. Dan orang besar masing-masing ada juga yang dipeliharanya. Itu orang-orang yang di bawah hukumnya yang diizinkan oleh rajanya. Begitu hakim dan penghulu, semuanya ada orang yang dipeliharanya dan dijaganya. Hingga seorang laki-laki yang beranak isteri dan berkhadam dan berkuli, maka ia pemelihara juga. Dan hingga perempuan yang bersuami memeliharakan harta suami dan anaknya, maka ia pemelihara juga. Dan hingga abdi atau jariah pun pelihara juga bagi harta tuannya, maka ia pelihara dan penjaga juga. Dan hingga ia seorang diri tidak beranak, tidak beristeri, maka ia pemelihara juga, iaitu memelihara dan menjaga dirinya, biar mengerjakan barang yang disuruh syarak dan menjauhkan apa yang tegahnya. Ini dia hurai panjang. Maknanya kita ni kesemuanya bertanggungjawab. Pemimpin atas, pemimpin bawah, bapa, suami, orang yang tak beranak pinak pun dia juga pemelihara. Itu menjaga diri sendiri. Dia juga pemimpin terhadap diri sendiri. Dia mesti bawa diri dia menurut hukum syarak. Meninggalkan apa yang tegak oleh syarak, kitalah memimpin diri kita sendiri. Jadi kullukum ra'in, setiap kamu itu bertanggungjawab dan akan disoal tentang tanggungjawabnya itu. Habis. Babu ma jaa fi ta'atil imam. Bab yang menjelaskan iaitu perintah imam, menurut perintah imam dan gantinya. Hukum kita mentaati kepada pemimpin dan orang-orang yang diberi tanggungjawab sebagai pemimpin di bawahan. Apa katanya? Dalilnya, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaktubu fi hajjatil wada' wa alaihi burdun qad iltaqa bihi min tahti ibtihi. Ya. Maksudnya, telah aku dengar dengan telingaku akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkhutbah ia pada masa mengerjakan haji wada', dan kami bersama-sama pada masa ia berkhutbah itu. Aku lihat atas tubuhnya kain yang disendangkannya, dibelekatnya dari bawahnya ke bahunya. Katanya, qalat fa ana anzuru ila adlati adudihi tartajju. Kata Ummul Husain, aku nampak dengan mata kepala akan gumpalan daging kucing Nabi itu. Kucing-kucing, gelenganlah. Gementar oleh kuat dan bersungguh hati ia mendengarkan khutbahnya pada kami. Apa katanya? Hai manusia, hendaklah takut sekalian kamu daripada melanggar hukum Allah, iaitu jika jadi pemerintah atas kamu oleh seorang abdi bangsa Habsyi yang kudung sekalipun, hendaklah dengar oleh sekalian kamu dan turut sekalian perintahnya itu. Yakni jika sehodoh-hodoh orang lagi berasal hina sekalipun
supaya pemerintah atas sekalian kamu hendaklah turut dengar apa perintahnya selama ia mendirikan dan menjalankan bagi sekalian kamu akan kitabullah yang dihukumkannya seperti barang yang disuruh oleh Allah dan Rasulnya. Nabi pesan dalam khutbah wada' ni sampai timbul lewat leher ni timbul berat timbul, maknanya bersungguh Nabi syarah tu. Apa Nabi pesan? Dia kata hendaklah kita taat kepada pemimpin. Itu hukum pula tu. Tadi diperintahkan pemimpin adil. Rakyat pula, rakyat wajib taat kepada pemimpin walau pemimpin tu orang gelap, hitam legam, orang Habsyi, besar hidungnya, berkeriting rambutnya, hitam dia, wajib taat. Syarat hendaklah pemimpin itu ikut hukum Allah. Hendaklah pemimpin ikut hukum yang telah ditentukan oleh Allah. Maka wajib kita mentaati pemimpin itu. Nisbah kepada peperangan lain pula. Ini taat walaupun itu walaukan abdan habasyian, walaukan hamba abdi pun dia berorang yang hina, tapi dah jadi pemimpin dia wajib taat selama mana pemimpin itu taat pada hukum Allah, melaksanakan hukum-hukum yang terdapat dalam kitabullah dan sunnahnya. Begitu. Siapa yang sebut tadi? Imam besar dan gantinya, iaitu seperti khalifah dan raja besar dan sultan, maka ialah amir dan imam besar. Adapun gantinya itu pemerintah-pemerintah seperti qadi dan orang-orang yang jadikan oleh imam itu gantiannya pada satu tempat atau negeri atau sebagainya. Telah berfirman Allah, atiullaha wa atiur rasul wa ul amr minkum. Maksudnya taat kepada pemerintah atasan, puan bawah pun pegawai kerjaan pun kena taat selagi mereka taat kepada perintah Allah dan melaksanakan hukum Allah Subhanahu wa taala. Kata ulama, dikehendaki dengan ulil amri itu iaitu orang-orang yang diwajibkan Allah taatnya daripada pemerintah dan raja-raja. Maka inilah qaul jamaahir as-salaf dan khalaf daripada orang-orang yang mentafsirkan Quran dan orang-orang ulama fiqh dan lain daripada mereka itu. Dan kata qila mereka itu ialah ulama, dan kata qila mereka itu ialah raja-raja dan ulama-ulama. Dan ada pun orang mengatakan ulil amri itu ialah sahabat sahaja, tidak lain lagi, maka iaitu salah ya. Maknanya kan kata taatlah kamu kepada Allah, taat kepada pemimpin dan ulil amri. Siapa ulil amri itu? Iaitu pemimpin atasan. Pemimpin atasan yang wajib kita mentaati mereka itu. Itu sebab ni dalam ati Allah, ati Rasul ni dia sebut ati Allah satu, ati Rasul satu, dua kali. Taat kepada Allah, taat kepada Rasul. Wa ul amri tak ada pula ati'u lagi. Yang kena ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ati'u ulil amr. Taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasul dan taatlah kamu. Dia tak sebut wa ulil amri je. Maka ulama mentafsirkan taat kepada Allah itu mutlak, tanpa soal. Taat kepada Rasul pun mutlak, tanpa soal. Taat kepada pemimpin itu tidak mutlak. Maknanya kalau pemimpin itu tidak ikut hukum Allah, maka tidak wajib kita mentaati mereka itu. Habis. Babu ma ja'ala ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ini bab nak menceritakan tidak wajib taat kepada pemimpin, kepada makhluk dalam melaksanakan penderahakan kepada Allah. Kita wajib taat kepada pemimpin. Kalau pemimpin itu suruh buat maksiat, tak wajib taat. Gitu. Ya. Telah diterangkan pada hadis yang lalu, wajib taat kepada imam-imam yang besar dan pemimpin-pemimpin. Tetapi
Wajib taat itu selama ia tidak menyuruh membuat sesuatu yang dimurkai oleh Allah.